Kementerian Kejuraya sedang mengumpul data untuk mengenal pasti peruntukan bagi projek tambahan di bawah projek Lebuh Raya Pan Borneo. Menterinya, Datuk Sri Fadilah Yusof berkata kementeriannya telah mengenal pasti 3 tambahan projek baru di bawah pusingan pertama 2016 yang menelan kos berjumlah RM300 juta. Projek tersebut melibatkan pembinaan 2 buah jambatan iaitu Jambatan Pandaruan dan Jambatan Igan serta sebuah jejantas di Bintulu. Sedang mengumpul data ini dan daripada data ini kita akan dapat melihat adakah peruntukan yang biasa kita dapat adakah berkurangan ataupun tidak, termasuklah peruntukan yang diagihkan kepada kerajaan negeri. Jadi kita akan memperincikan apa yang diperkatakan dalam Economic Council bila Pan Borneo diluluskan dengan jelas mengatakan bahawa Pan Borneo adalah atas dasar untuk membangunkan dan merapatkan jurang pembangunan infrastruktur Sabah, Sarawak dengan Semenanjung. Sebab itu ada dana khas untuk Pan Borneo. Laporan daripada data-data tersebut akan diserah kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim. Datuk Sri Fadilah memberitahu media selepas majlis berbuka puasa di Surau Darul Huda, Kampung Siol Kandis, Kuching malam tadi.